terus bini dah stop tu, bini cue terus keluar dengan lagi boleh juga boleh ya. Sama-sama yang belakang pun nak tengok juga ya. Okey, kita bagi bersama kepada bapa-bapa yang berada di belakang juga ya. Yang depan ni duduk dia duduk. Insya-Allah. Okey, kita dekat aerodance pada Bendahara. Bang, ah. Jangan berkubang, Arina. Berkubang.